Trump kembali puji Anwar, Malaysia jadi contoh dunia. Khalid Maitab dipecat, tegaskan hak bersuara dalam bersatu. Kes Farhash ditutup, tiada unsur salah laku ditemui. Tun Mahathir bengang, dakwa soalan peguam Anwar tak relevan. Log tegur ahli DAP isu cadangan PAS Airlines. Syed Saddiq botak demi satu juta ringgit untuk muang. Presiden Amerika Syarikat, Donald Trump sekali lagi memuji Malaysia serta kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika berucap di sidang kemuncak kerjasama ekonomi Asia Pasifik di Korea Selatan. Beliau menyifatkan Malaysia sebagai negara luar biasa yang memainkan peranan penting dalam keamanan serantau. Trump merujuk kepada kejayaan Malaysia sebagai perantara dalam menandatangani perjanjian damai Kuala Lumpur (KL Accord) antara Thailand dan Kemboja yang menurutnya telah menyelamatkan jutaan nyawa serta membuka lembaran baharu dalam hubungan dua negara itu. Beliau turut memuji kecekapan Datuk Seri Anwar sebagai pemimpin yang pantas membawa hasil apabila rundingan damai berjaya diselesaikan dalam tempoh hanya dua hari. Katanya, detik bersejarah itu menjadi simbol harapan bagi kestabilan Asia Tenggara. Sebelum ini, Trump menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-47 di Kuala Lumpur di mana beliau dan Datuk Seri Anwar menyaksikan majlis menandatangani perjanjian tersebut bersama Perdana Menteri Thailand, Anutin Chambirakul dan Perdana Menteri Kemboja, Hun Manet. Perjanjian itu turut membawa kepada penubuhan pasukan pemerhati ASEAN yang bertanggungjawab memantau pelaksanaan damai serta memastikan keamanan jangka panjang di kawasan sempadan. Selain hal keamanan, Trump dan Datuk Seri Anwar turut memeterai perjanjian perdagangan timbal balas serta perkongsian strategik komprehensif antara Malaysia dan Amerika Syarikat bagi memperkukuh kerjasama dalam bidang teknologi, tenaga dan mineral penting. Ketua Bersatu Kepala Batas, Khalid Mehtab Muhammad Ishak mengesahkan beliau digugurkan daripada Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Katanya, tindakan itu dipercayai berpunca daripada pendiriannya yang tidak sehaluan dengan beberapa keputusan Presiden Parti, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Khalid menjelaskan beliau menerima keputusan itu dengan terbuka namun menegaskan bahawa perbezaan pandangan tidak seharusnya disalah tafsir kerana ia sebahagian daripada semangat demokrasi dalam parti. Beliau menambah, sepanjang perkhidmatan dalam MPT, Segala tanggungjawab dilaksanakan dengan integriti dan komitmen tinggi bagi memperkukuh perjuangan parti. Katanya, penggugurannya tidak akan mengubah prinsipnya untuk terus berjuang secara berhemah. Kalik turut menyeru agar peralihan kuasa dalam parti dilaksanakan dengan tuntas dan berhemah demi memastikan hala tuju bersatu lebih kukuh dan bersatu padu. Beliau juga berharap pelantikan kejawatan utama parti pada masa akan datang dibuat berdasarkan kebolehan dan kredibiliti, bukan sekadar kesetiaan membuta tuli kepada pemimpin. Sebagai langkah lanjut, Khalid mengumumkan peletakan jawatan sebagai pengerusi Biro Perundangan dan Perlembagaan Parti sambil mengucapkan terima kasih kepada kepimpinan tertinggi atas peluang yang telah diberikan. Siasatan terhadap ahli perniagaan Datuk Seri Farhash Wafa Salvador berhubung penerokaan mineral di Sabah disahkan ditutup selepas simakan oleh Timbalan Pendakwa Raya mendapati tiada sebarang kesalahan dilakukan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Osman Said Siasatan yang dijalankan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia itu menunjukkan tiada lesen dikeluarkan dan tiada pertukaran hak milik tanah seperti didakwa. Azalina menjelaskan bahawa hasil siasatan diserahkan kepada Timbalan Pendakwa Raya untuk penelitian dan keputusan penutupan dibuat kerana tiada bukti pelanggaran di bawah Akta SPRM 2009 atau mana-mana undang-undang lain. Beliau bagaimanapun menegaskan bahawa kes jenayah tidak tertakluk kepada hate masa dan sekiranya wujud bukti baharu pada masa depan, siasatan boleh dibuka semula. Menurut laporan berita harian, keputusan ini menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kota Baru, Datuk Seri Takiuddin Hassan yang mempersoalkan justifikasi SPRM dalam menutup kes berkenaan. Sebelum ini, Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki turut mengesahkan bahawa semua pihak berkaitan telah dipanggil memberi keterangan termasuk Kerajaan Negeri dan Sabah Mineral Management namun tiada unsur jenayah ditemui. Bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Muhammad sekali lagi meluahkan rasa tidak puas hati terhadap soalan dikemukakan peguam Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam perbicaraan saman fitnah bernilai 150 juta ringgit yang difalkannya terhadap Datuk Seri Anwar. Dalam sesi pemeriksaan balas di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Peguam Datuk Seri Anwar Razlan Hadri Zulkifli menyoal Tun Mahathir berhubung kenyataannya tentang orang Melayu yang didakwa semakin hilang kuasa di bawah pentadbiran Datuk Seri Anwar. Tun Mahathir membidas soalan tersebut sebagai tidak berkaitan, memandangkan saman difailkan adalah berkaitan dakwaan dirinya mengamalkan rasuah dan memperkaya keluarga, bukannya isu dasar atau perlembagaan. Peguam Tun Mahathir, Nizam Bashir turut membantah beberapa soalan yang disifatkan menyimpang daripada inti parti saman. Hakim Pesuruhjaya Kehakiman Donald Joseph Franklin turut memberi peringatan agar pihak pembelaan tidak mengheret perbicaraan terlalu panjang dengan soalan yang tidak relevan. Ketegangan meningkat apabila Razlan menyatakan tiada bukti orang Melayu kehilangan kuasa di bawah kerajaan kini menyebabkan Tun Mahathir meninggikan suara dan menegaskan bahawa saman difailkan bagi mempertahankan maruahnya daripada tuduhan mencuri dana kerajaan. Menurut laporan Malaysia Kini, sesi diteruskan pada sebelah petang dengan soalan tambahan oleh peguam Ranjit Singh berhubung pemecatan bekas Lord President Saleh Abbas, namun Tun Mahathir menafikan sekeras-kerasnya penglibatannya. Kes akan disambung semula pada 11 November untuk pengurusan seterusnya. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook menegur keras rakan sepatinya, Ahli Parlimen Kepung Lim Lip Eng, susulan kenyataan mencadangkan agar PAS menubuhkan syarikat penerbangan sendiri ikuran isu hidangan arak dalam penerbangan Malaysia Airlines MAS. Ketika menggulung perbahasan belanjawan 2026 di Dewan Rakyat, Lok menegaskan cadangan itu tidak wajar dan boleh menimbulkan polemik tidak perlu terhadap industri penerbangan negara. Menurut Log, walaupun Lipeng berasal dari parti yang sama, pandangan sebegitu tidak mencerminkan pendirian rasmi DAP atau kerajaan kerana ia memperlekehkan sektor penerbangan yang strategik. Isu berkenaan timbul selepas beberapa ahli Parlimen PAS menggesa agar mas menghentikan hidangan arak dalam penerbangan atas alasan menghormati sensitiviti Islam. Sebagai reaksi, Lipeng secara sinis mencadangkan agar Pas menubuhkan syarikat penerbangan sendiri yang dinamakan Pas Airlines. Lok menjelaskan bahawa Mas sudah lama menghentikan penyajian arak dalam penerbangan domestik dan hanya mengekalkan hidangan tersebut untuk laluan antarabangsa, seiring dengan dasar banyak syarikat penerbangan negara Islam lain seperti Qatar Airways dan Emirates. Beliau menegaskan kerajaan menghormati sensitiviti umat Islam. Namun dalam masa sama perlu adil terhadap hak penumpang bukan Islam serta memastikan industri penerbangan kekal berdaya saing di peringkat global. Ahli Parlimen MUA, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman sekali lagi mencuri tumpuan apabila membotakkan kepala sebagai simbol tekad untuk menamatkan acara sukan lasak Ironman Malaysia 2025 di bawah 13 jam. Cabaran itu disahut selepas syarikat fesyen tempatan, Prima Vele menawarkan sumbangan rm juta ringgit kepada penduduk muas sekiranya beliau berjaya menamatkan perlumbaan tersebut dalam masa ditetapkan. Perlumbaan itu menuntut peserta berenang sejauh 3.8 km, berbasikal 180 km dan berlari 42.2 km di Langkawi pada Sabtu ini. Menurut hantaran di media sosialnya, Syed Saddiq menyatakan cabaran tersebut bukan untuk kepentingan diri tetapi demi manfaat rakyat di kawasannya. Beliau turut berkongsi video latihan intensif yang dilaluinya sambil berseluruh bahawa tindakan membotakkan kepala mampu menjimatkan 3 saat dalam perlumbaan. Tahun lalu, Syed Sadiq menamatkan acara sama dengan masa 13 jam 1 minit meskipun terlibat kemalangan kecil akibat terlanggar dahan pokok tumbang. Edisi kali ini dijangka menghimpunkan lebih 1,800 atlet dari 65 negara dengan penyertaan beliau dilihat bukan sekadar cabaran fizikal tetapi juga misi kebajikan besar bagi komuniti muang.